Taksi mah. Hey. Lah, kun. Wala man ay buhok, dinaw na masudlayan. Wala man ay buhok. Ay, alin din rin. Dong. Dong, Lawak buk kan bibi. Nak ayo. Lawak buk ni lawak buk. Buai ngani ni lawak buk. Lo opo. Ya hait. Hait mana hait? Ali duduk meli duduk. Ali. Au bai mana aku ya. Bring me this. Lo bibi win. Oh, tu spring ni macam ni. Tinggal ni macam ni bah. Ha, bar. Nak lagi sebulan tu ni. Mau apa lah tu? Udas. Udas. Papa lang. Lupa. Kalau dah lupa dah lah. Murah menik kamera nggak mau kok tahu yang opo. Wen batik na wong. Awin. Mama. Awin na opo dulu ni. Mama. Mana Awin bagi kita tahu, masih lega tahu. Tidak tahu, tanusan. Mama. Oh. Pwede.